Untuk ini. Ramai orang masih percaya kalau berdengkur maknanya tidur sedap, tapi itu mitos tau. Sebenarnya, bila kita berdengkur, saluran nafas jadi sempit. Kalau benda ni selalu berlaku masa tidur, oksigen dalam darah boleh turun. Biasanya orang normal 96% hingga 97% oksigen, tapi yang berdengkur kuat, especially yang ada sleep apnea, boleh turun sampai 30% negatif 40%. Tu sebab walaupun tidur lama, badan tetap letih, kepala pening. Bangun pagi rasa lesu, Arborist No Care Spray boleh tolong lancarkan nafas masa tidur. Kurangkan getaran tekak, bantu oksigen masuk lebih baik. Cara guna: sembur sebelum tidur, nafas lebih lega. Dengkuran berkurang, cuba malam ni juga. Tidur lena, bangun fresh.